Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita kembali lagi dalam channel Akhi Faiz Official. Okay guys, let's go. Okay guys, hari ni kita nak pergi jalan-jalan dari pasar pagi Thailand. Hari ni dia ada pasar pagi. Jadi berjalan dulu nak pasar pagi. Okay, kalau korang nak tahu jom tayang video ni sampai habis. Let's go. Terima kasih.